Hey yo, what up guys? Assalamualaikum. Saya Syafiq Amdoy. Okay, baru-baru ni 7 hari bulan September, iaitu hari Isnin, saya ada menerima banyak juga hadiah daripada kawan-kawan, daripada fan, daripada follower saya. So tujuan Amdoy buat video ni, tujuan saya buat video ni adalah untuk membuat kenangan ataupun video penghargaan kepada anda semua. Macam nak buat video reaction lah. Apa reaction saya bila buka hadiah korang. Kalau ada note yang ada nama, saya baca nama. So kita akan mulakan pembukaan hadiah. Kita bermula dengan yang birthday in advance. Maknanya dia dah bagi sebelum 7 hari bulan. Okay? So ini adalah paper bag favourite saya. Bag Converse kuning. Saya pernah pakai, ya, sebab ni birthday in advance. Dia macam bagi awal. So saya dah pernah pakai. Ada gambar dia dekat feed IG tu. Saya baru post. I love it. And then next kita ada paper bag. Dia paper bag Converse juga, tapi dia besar sikit. Besar Converse Chuck Taylor high cut berwarna kuning. Okay, fokus. Warna kuning mustard. Dah pernah pakai juga. Ada gambar saya post. And ada lagi satu in advance bag plastik, tapi Converse juga. Memang boleh buat saya tersenyum. Tada, warna pink. Thank you. Okay, itu semua adalah hadiah in advance. Kita akan beralih kepada hadiah seterusnya. Okay, so hadiah yang pertama, tada! Converse lagi. So dia macam best gila birthday tahun ni. Happy birthday Syafiq Amdoy. Next adalah paper bag Converse lagi. Saya diberitahu bahawa Converse yang ini adalah hasil gabungan Amdoy Nation juga. So okay, so memang Amdoy Nation memang the best. Tengok kasut color. Tada! Warna cream. Sebenarnya ini adalah memang most wanted Amdoy. Thank you admin and thank you Amdoy Nation. I love it. Orang kata kalau kasut baru kena gigit. Nanti saya akan pakai dan saya akan buat OOTD. Okay, so kita settle dengan yang ni. Okay, next paper bag Famos Amos. Ni daripada admin Amdoy Nation. Dia punya paper bag besar, dalam dia ni je. Okay, so ada note dekat sini. So cantik. Love kat sini. Happy birthday, thank you. Saya memang suka biskut Famos Amos ni. Okay, so nanti saya akan makan. Okay. Untuk hadiah yang seterusnya, kita ada hadiah daripada Happy birthday to you. Benda ni dihantar ke rumah Amdoy masa tu, tapi masa tu Amdoy ada dekat KL. Cantik gila. Siap ada nama lagi. Nak tengok yang swatch ni. Siap ada swatch lagi. Thank you so much. Wow, cantiknya. Wow. Oh, ini dia. Cantik. Saya memang suka. Kepada pemberi jam ni, yang 3 orang 4 orang yang memberi ni, saya memang suka jam leather dan jam analog yang ada jarum. Memang cun guys. Serious. I love it very much. You can see here, there's a lot of chocolate that can make me I just getting kurus, and then you give me a lot of chocolate, but it's okay. I love chocolate. Thank you very much. I love you. Untuk kategori yang seterusnya, ada runner datang ke rumah dan dia hantar 2 kotak ni
dua kotak ni. Satu kotak kek dan juga satu hadiah lilin. Wala cantik. Syafiq Amdoy. So cute. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday to Syafiq Amdoy. Happy birthday to me. Terima kasih Aina dan juga Lia. Okay, kotak. Saya suka kotak-kotak ni, hadiah ni. Macam surprising. Saya daripada dapat itu hampir tak buka lagi tau Aina, Lia. Yang apa ada notes tu. Dua kertas yang digulung, gambar Syafiq Amdoy ada dua. We hope you like it. So ni ada keratan Akbar. Ini yang saya tunggu daripada itu. Aina Syafina, thank you so much. Terima kasih banyak-banyak. I love you lah. Terusnya nampak macam dalam kotak ni ada dua helai baju dan satu kotak. So kita try tengok yang kotak ni. Ni kotak apa ni? Alamak. Oh Lord, domelnya. HB Syafiq. So ada tulisan kat sini yang kita nak baca. Aina and Lia. Berbelit-belit lidah nak baca ni. Have faith in your ability. We hope one day you will be apa tu? Success and shine. Success. Mesti ada gambar. Boleh baca tau. Aina, Lia. Okey, kita tengok. Itu ada dua benda ni. Saiz M memang saiz saya. Thank you. Okay, ngam. Thank you. Bau kedai. Amni suka sangat. Thank you Aina, thank you Lia. Untuk hadiah yang seterusnya ni daripada kawan baik saya sendiri, Fakar Akarnain. Dia memang kawan daripada darjah 1 sampailah sekarang. Alhamdulillah daripada 2007 sampai sekarang maknanya dah 13 tahun lah kita orang kawan. Zul, thank you very much. Thank you bro. I love you. Wow. Warna hitam tapi dia jenis macam camouflage. So memang cun. Wah, bau kedai mat. Nanti aku akan pakai. Wallet besar ni, duit kena banyak ni. Brand dia nampak? Hacin. Kau pakai wallet brand apa? Brand Hacin. Orang tanya kau berisin kenapa? Okay, so thank you so much my best friend, my bro, abangku Zul yang dikenali sebagai Fakar Akarnain. So, kita akan beralih kepada hadiah yang seterusnya. Saya dapat daripada post. Okay, dia menggunakan Hikmat JNT daripada Kelantan. Please open here. Okay, I open here. Lah kotak. Wow. So, kotak dia warna hitam. Memang cun melecun. Kotak dia memang cantik. Hitam. All black. So, kita akan buka sekarang juga. Wah. Happy birthday. Wow. Style. So ini akan jadi gantungan di mana-mana lah nanti untuk kenangan. Memang cantik. So size L. Seterusnya ada lagi benda ni. Ini adalah size M. So warna kuning. Size M memang size saya. Okay, kalau korang tengok saya pakai baju lain ni bukan saya buat magic ke apa tapi ini adalah hari lain sebab saya daripada Johor, and then ada barang lagi yang sampai ke rumah yang saya tak sempat buat video untuk masukkan dalam video ni untuk buat kenangan. So kita akan sambung unboxing tanpa melengahkan masa. Yang seterusnya Amdoy ada dapat
besar ni. Dalam dia macam memang banyak barang. First thing first, dia dah cakap dah dia memang suka kotak. Sebab dalam dia macam misteri. So dalam kotak ni ada, tada! Ada baju Converse, ada kelabu guys. Size Asia L. And then warna hijau. Warna hijau Converse. Lepas tu dalam dia ada stokin. Saya memang suka baju. Terima kasih. Next, kita ada kotak kecil ni. Ada kertas. Ada kertas. Bestnya dapat kertas. Oh, bukan, hadiah dekat dalam. Ada 2 perfume wangi. So itu adalah barang kedua yang ada dalam paper bag ni. Yang ketiga, Fossil. Kotak dia Fossil. Thank you so much. And then barang yang terakhir dalam paper bag ni adalah kotak juga. Cover phone, cover MACD. Saya memang suka MACD. Dia cover warna kuning. Okay, then merah. Okay, untuk yang seterusnya kita ada packing ni. Baru je receive. Okay, kita cuba tengok apa dekat dalam. Wow, nampak macam baju ke ni? Marvel. Guys, ini adalah hoodie. Cantik colour dia. Marvel, Spider-Man. Okay, ini adalah hasil dia lepas ambil sarung baju ni. Cantik. Thank you so much. Boleh mandi geng. Hari ni berapa bulan lah? 22 September. Hari yang keberapa dah. Dia asyik keep going sampai-sampai. So dia masukkan juga dalam video. Hadiah yang sampai di rumah saya hari ni adalah, ini adalah barang dia, from Mariatul Kiptiah. Ni mesti Maria Hena. Saya akan buka hadiah awak sekarang. Rasa macam sebulan dah birthday tahun ni. Okay. Macam menarik. Oh, bag. Just for you. Maria Hena. Tapi hadiahnya dekat sini. Hadiahnya dekat dalam plastik ni juga. Wow, kotak berbalut. Kotak bahagia melihat kau bahagia. Wah, ada Apollo. So Apollo ni kita akan makan time lapar ni. Ada lagi tak? Ada lagi. Ada cucumber natural skincare mask muka. Okay, so nanti bila dah malam-malam ke nanti saya akan pakai. Ada lagi tak? Okay, sekarang inilah yang ditunggu-tunggu. Hadiah di dalam kotak. Seperti yang anda semua tahu, saya suka hadiah dalam kotak. Okay, gunting. Diriku ini ingin meluahkan apa sebab kita berpisah. Wow. Okay, cantik kotak dia. Okay, kotak dia cantik, tapi kita masih tak tahu apa ada dalam dia. So kita akan buka. Kita akan buka. In 3, 2, 1. Yeah! Surat khabar dibalut apa ni? Okay guys, Hannah Martini. Buka. Cantik. Maria Hena Arts. Okay, so kepada sesiapa yang nak mendapatkan khidmat inai, boleh contact Maria ni. Okay, kita nak sambung. Pelik lah apa benda ni. Cantiknya. Nampak tak? Cantik lah jam ni. So lepas ni call me Hannah Martin. So jam ni memang cantik. Thank you Maria.
Next, kita teruskan dengan kotak yang tadi ni yang belum dibuka lagi. Ini ada surat khabar. Baca surat khabar sekejap. Tak ada apa lagi. Saya nak buka yang ni pula. Okay Maria, saya buka sekarang. Buka ni. Nak buka ni. Tengah nak buka ni. Jeng jeng jeng. Ni dia. Ini adalah benda yang dibalut dalam surat khabar tadi. Okay. Apa ni? Apaan ni? Ini adalah hoodie mungkin. Adakah ini hoodie? Wow. Siap ada business card lagi. Okay. Sekali lagi saya ulang. Kepada sesiapa yang nak mendapatkan khidmat inai, boleh kontak Maria. Okay. Jadi sekarang kita nak buka hoodie ni. Wow, cantik. Style. Okay. Okay, selesai hadiah daripada Maria. Sekarang beralih kepada yang seterusnya. Okay, pagi tadi cerita dia macam ni. Saya tengah buat something lah dekat rumah. Tiba-tiba ada orang call, nombor tak kenal. Dia cakap ada nak hantar kek. And then saya turun lah. Dia kata dah dekat depan rumah. Saya receive kek ni. Katanya daripada Shira. Alright. Shira. Okay, kiriman daripada Shira Kuang asam bunyi Shira. Tapi terima kasih. Dia tulisan dekat kek ni, oops, you're old. Kau nak kata aku dah tua lah ni Shira. Colourful, cantik. Thank you so much. Oops, you are old. Kau nak kata aku tua ni. Okay. Thank you so much. Okay. Untuk hadiah yang seterusnya, tengok bilik dah lain kan. Saya rasa ini adalah barang yang terakhir. Ini 25 September. Ini adalah hadiah last lah yang saya buka. So ini adalah kiriman menggunakan pos laju. Dikirim oleh Nur Anissa Zainul daripada Kampung Bukit Jerai, Air Panas. Dari Perak. Ada Mika bagi barang dekat awak ya. Ini adalah barang yang ada di dalam balutan pos laju tadi. Dia ada Arnab lah, Arnab. Kan? Ini Arnab kan guys? Kan? So, comel sangat. Ini dia maksud. Yang seterusnya di dalam ni ada sebuah kotak. 1, 2, 3. Wah, sehelai baju. Kita tengok baju ni. Thank you Anissa Zainul, nanti Ambil akan pakai. Okay. Dan ada lagi satu barang dalam kotak ni. Ianya merupakan sebuah jam. Cuba pakai. Style Thank you Anissa Zainul. Okay guys, itu saja untuk video kali ini. Saya ingin mengucapkan terima kasih lagi sekali kepada yang memberi hadiah. Semoga kita berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Tak kisahlah cover ke apa ke. Dan selamat tinggal. Bye. Bye.